Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nizamiah Astikin Muhammad Zubni dalam Dunia 11 Pagi. Korea Utara sekali lagi melancarkan objek tidak dikenali ke Laut Jepun. Agensi berita Yonhap memetik tentera Korea Selatan sebagai berkata, objek itu dilancarkan pagi ini. Ia dipercayai ujian senjata ketujuh dilakukan Pyongyang tahun ini. Pengawal pantai Jepun turut mengesahkan pihaknya mengesan pelancaran objek dipercayai peluru berpandu balistik. Austria akan melonggarkan sekatan COVID-19 minggu depan. Perkara itu diumumkan Chancellor Kurt Niemeyer. Bermula 5 Februari, waktu operasi bagi restoran dan premis perniagaan akan dilanjutkan hingga tengah malam. Jumlah individu yang menyertai perhimpunan juga dinaikkan daripada 25 orang kepada 50 orang. Mulai 12 Februari pula, peraturan 2G yang melarang individu belum divaksinasi atau pulih daripada COVID-19 memasuki kedai akan ditarik balik. Larangan individu belum divaksinasi makan di restoran pula akan ditarik balik mulai 19 Februari. Sementara itu, Britain telah mulakan program vaksinasi COVID-19 kepada kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun. Keutamaan diberi kepada kanak-kanak dalam kumpulan risiko klinikal atau yang tinggal bersama seseorang yang mempunyai tahap imuniti badan yang lemah. Menteri vaksinnya Maggie True memberi jaminan bahawa tiada vaksin baharu untuk kanak-kanak akan diluluskan melainkan piawaian keselamatan, kualiti dan keberkesanan yang diharapkan telah dipenuhi. Dalam perkembangan lain, Britain bersedia menawarkan penempatan tentera, senjata, kapal dan pesawat perang secara besar-besaran kepada NATO di Eropah. Perdana Menterinya Boris Johnson berkata tawaran itu akan dibuat kepada para panglima tentera NATO minggu depan. Ia akan menyaksikan London menggandakan penempatan anggota tenteranya yang kini berjumlah kira-kira 1,150 orang di Eropah Timur dan menghantar senjata pertahanan ke Estonia. Tegasnya, pakej itu akan menghantar mesej jelas kepada Rusia bahawa Pakatan Barat tidak akan bertoleransi dengan tindakannya menggugat kestabilan di Ukraine. Pemberontak Houthi berterusan mencabuli sekatan senjata yang dikenakan Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB di Yaman. Kumpulan itu juga masih merekrut kanak-kanak untuk berjuang dalam perang yang telah berlarutan selama 7 tahun. Perkara itu terkandung dalam laporan tahunan yang dikemukakan panel pakar PBB kepada Majlis Keselamatan. Laporan itu menyebut pemberontak Houthi memperoleh komponen penting untuk sistem senjata mereka daripada syarikat di Eropah dan Asia. Mahkamah Tentera Republik Demokratik Kongo menjatuhkan hukuman mati terhadap 51 orang yang terbabit dalam pembunuhan dua pakar penyiasat Pertubuhan Bangsa Bersatu pada 2017. Perbicaraan berpuluh-puluh individu terbabit mengambil masa lebih 4 tahun. Dua pakar berkenaan, Michael Sharp dan Zaida Catalan, dilaporkan hilang di wilayah Kasai. Mereka ditugaskan menyiasat penemuan kubur besar yang dikaitkan dengan konflik membabitkan kerajaan dan kumpulan pemberontak. Mayat mereka ditemukan di sebuah kampung pada 28 Mac 2017, 16 hari selepas dilaporkan hilang. Menjelang perlawanan akhir tenis terbuka Australia hari ini, Rafael Nadal selangkah untuk merebut gelaran Grand Slam ke-21. Jika menjadi kenyataan, bintang Sepanyol itu bakal mengatasi Roger Federer dan Novak Djokovic yang masing-masing meraih 20 gelaran ketika ini. Bagaimanapun, ia bukan laluan mudah buat Nadal. Lawannya di pentas akhir, pemain nombor 2 dunia, Dani Medvedev yang juga pilihan kedua kejohanan. Bintang Rusia itu mengecewakan Djokovic dalam perlawanan akhir terbuka Amerika Syarikat tahun lalu. Jika berjaya mencipta kejutan di Rod Laver Arena, Nadal yang berusia 35 tahun muncul pemain lelaki ketiga tertua era kejohanan terbuka menangi gelaran Grand Slam selepas Ken Raswall dan Federer. Juara dunia acara pecut 100 meter Christian Coleman kembali ke trek selepas digantung selama 2 tahun. Malah pelari Amerika Syarikat berusia 25 tahun itu membuktikan dia masih berbisa apabila menangi acara pecut 60 meter pada Sukan Mirus ke-114 di New York. Coleman melepasi garisan penamat dengan catatan 6.49 saat. Pemenang acara itu pada 2016, Trevon Bromell menamatkan larian di tempat kedua dengan catatan 6.5 saat, manakala Ronnie Becker ketiga dengan 6.54 saat. Sekian berita yang disunting oleh Amy, Nora Liza Anna dari Pusat Berita RTM. Dapatkan suntikan dos penggalak bersama tingkatkan imuniti. Assalamualaikum dan salam sejahtera.